satu cawan gula melaka, kita campurkan dengan air dan kita panaskan sehingga cair. Kemudian satu cawan telur dimasukkan ke dalam blender, satu kotak kecil santan, satu cawan tepung gandum, garam dan juga pandan Imalco, dan masukkan gula yang telah cair tadi dan blend sehingga sebati ataupun sehingga kembang. Kemudian kita tapis bancuan tadi untuk dapatkan bancuan yang lebih halus, dan kita sapu minyak pada aluminium tray kita. Kemudian kita tuang bancuan yang kita telah blend tadi dan kita bakar dengan suhu 180 darjah Celsius selama 15 hingga 20 minit. Dia akan menjadi kembang macam tu. Dan apabila telah bakar, kita keluarkan daripada oven, dia akan kecut. So jangan risau, itu tandanya akut kita jadi. Okay, selamat mencuba.